tentang sains, itu ketepatan. Apa bahan yang first kali boleh melaka? Air susu, air sirap dengan ais. First kita masuk. Lapisan ketupatan dalam cawan ini, lapisan yang paling tumpat adalah gula melaka. Teh memiliki ketumpatan yang tinggi dan maka gula melaka dan susu tadi memiliki ketumpatan yang rendah sehingga mereka boleh bercampur. Sampai situ sahaja. Manis, susu pekat manis adalah yang paling tumpat dalam air ini. Yang kedua, air sirap. Air sirap kurang tumpat daripada susu pekat manis. Yang ketiga ialah bahan yang kita perlukan ialah buli, ais, air pahit dan minyak masak. Pertama, kita dapat lihat buli tenggelam manakala ais dan minyak terapung di atas. Ini berlaku kerana ketumpatan buli lebih tumpat daripada ais dan minyak. Pada hari ini, saya mahu membuat satu eksperimen yang berkaitan dengan ketumpatan. Antara bahan-bahan yang kita perlukan ialah susu cair, air berpasir keladi, nata koko dan ais. Baiklah, mari kita mulakan eksperimen. Lihat, ada tiga lapisan. Iaitu lapisan bawah banyak ketepatan. Yang tengah ini sederhana ketepatan. Dan yang sekali, yang atas sekali, kurang ketepatan. Yang ketiga, kita letak air buli. Iaitu susu, oren dan juga air guli. Saya letak tadi. Sebab apa susu berada di bawah dahulu? Sebab apa? Kerana susu adalah tumpatnya lalu banyak. Manakala orange sirkuit tadi tumpatannya adalah sederhana. Satu eksperimen yang bertajuk ketumpatan. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan untuk membuat eksperimen ini ialah air, susu pekat, ais dengan larutan Milo. Okey, jom kita makan. Susu pekat dengan Milo lebih tumpat daripada ais dengan air.